Hai, dalam video ini saya akan berkongsikan step by step cara untuk memohon moratorium PEMULIH untuk pengguna Maybank. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ni adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Sebelum kita mulakan tutorial kita pada hari ini, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya. Kepada yang sudah, thank you very much for your support. Hari ini saya nak share kepada you guys langkah-langkah atau step by step cara untuk kita nak memohon moratorium PEMULIH untuk Maybank customer, ya. Untuk bank-bank yang lain, sebab as of today, masa saya buat rakaman pada 6 hari bulan Julai, Maybank dia dah keluarkan dah dia punya step by step dengan langkah-langkah dia lebih awal, sehari lebih awal sebelum tarikh 7 hari bulan Julai. So untuk bank-bank yang lain, saya akan membuat video susulan. So contoh kalau bank rakyat ke atau bank CIMB dah keluar dah dengan dia punya proses atau prosedur untuk cara memohon, saya akan terus buat video dan akan sharekan kepada you guys. Guys, so langkah pertama adalah pergi ke maybank2u.com.my. Alright, lepas tu terus kita scroll ke bawah. Perasan tak dia ada tulis kat sini prepayment assistance, So terus klik pada butang repayment assistance. Dalam ni dia dah update dah dengan informasi yang terkini as of 6 Julai adalah contoh dia ada dua pilihan. Satu untuk individu, maksudnya customers individual, dan lagi satu adalah untuk SME customers. So you kena tengok yang mana you nak mohon dulu. So setiap satu produk you all kena mohon. So contoh kalau untuk individual untuk SME kita nak mohon pun kita klik pada berkenaan. So dia dah tulis kat dalam ni repayment assistance plan for individual customers under PEMULIH. So you all ada dua option yang telah ditawarkan. Satu adalah 6 bulan moratorium of monthly installment, dan option yang kedua adalah 50% reduction, pengurangan sebanyak 50% untuk kita punya pembayaran bulanan selama 6 bulan. So that's the thing. So dia akan applicable untuk contoh satu adalah untuk kita punya mortgage loan, personal loan, overdraft, ASB loan, education loan dan hire purchase. Untuk credit card dia akan convert kepada installment program untuk 36 bulan. So saya rasa berkenaan dengan details tu nanti saya akan sharekan dalam link di bawah. So the next step, apa yang perlu kita nak buat untuk memohon untuk Maybank, kita ada 4 option. Option yang pertama adalah menggunakan email. So dia dah tulis dah, yang bagus pasal Maybank ni dia dah tulis kat sini, email us, terus you all boleh email kepada weassist@maybank2u.com.my. Lepas tu sebelum kita nak hantar tu, kita klik to view the information to be included. Maksudnya dia dah sediakan template untuk kita. So you all perlu klik pada butang berkenaan. Dah nampak dah semua informasi ni, you all copy dengan paste terus ke dalam email you. So kalau you pakai Gmail, kita pakai Gmail lah. Kalau kita pakai email lain, kita pakai email Yahoo ke, terus kita copy dengan paste. Yang mana yang perlu diisi, kita terus isi je. Contoh kita punya full name, kita punya IC number, contact. Selepas tu kita pilih yang mana pelan yang mana kita nak memohon. So contohlah untuk katakan kita ambil untuk hire purchase. Untuk hire purchase katakan kita nak 6 bulan moratorium. So kita letak X di dalam kurungan. Once dah ada semua dah, everything semua dah terus kita email kepada weassist@maybank.com. Cara yang pertama. Alright. Step yang kedua, kalau kita nak, bukan step yang kedua, yang cara yang kedua pula adalah you all boleh terus hubungi customer service Maybank care line. So 1300 88 6688. Terus kita boleh menghubungi, tekan 1 untuk repayment assistance. Dia dah buat siap-siap dah. Option yang ketiga adalah melawat branch. Kita boleh melawat kepada branch Maybank. Cuma ni sekarang kita berada di dalam, kebanyakan daripada kita berada di dalam EMCO atau PKPD. So what you need to do adalah kita kena semak balik untuk kita membuat appointment secara kira face to face lah kita nak mohon. Dan yang last kali adalah kita ada option untuk kita submit melalui Maybank to you. Cuma saya baru perasan je kat dalam ni, dia dah tulis kat sini login to Maybank to you to submit your request from 20 Julai, daripada 20 Julai onwards. So pada pandangan peribadi saya adalah option yang paling best lah. Yang pertama adalah pakai email je. Kalau tak boleh, terus hubungi Maybank. Yang ketiga dengan keempat ni saya rasa agak lambat lah. Sebab kalau kita nak visit lepas tu time dengan PKPD, saya rasa agak leceh lah. Alright. So better terus you all ambil yang option yang pertama dengan kedua. Option yang keempat tu, kalau you all tak terdesak, boleh tunggu sehingga 20 Julai dan boleh terus mohon. Untuk SME customers pula, cara kita nak mohon sama je. Cuma dia punya details dia, keterangan dia berbeza sedikit. Maksudnya contoh,
Okay, untuk email, okay, email you all perlu hantar ke smerelief@maybank.com. Berbeza dia punya email dia. Okay, yang last kali adalah kita nak submit request secara online sebab untuk SME customers adalah melalui Maybank to You Biz. Okay guys, so untuk bank-bank yang lain, once dah ada update yang terkini, saya akan terus buat video dan terus share kepada you guys secepat mungkin. Alright, so jangan lupa untuk subscribe pada channel ni dan push your notification button supaya you guys dah boleh dapat dah. Once saya dah update dah dengan video yang terkini, terus you all akan dapat notifikasi melalui handphone dan terus you all boleh mohon moratorium you guys secepat mungkin. Okay guys, so itu sajalah video kita pada hari ini. So seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. We'll see you in the next video.